Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala asyafi anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman dalam program kita membaca Al-Quran berserta dengan panduan hukum-hukum tajwid yang terdapat di setiap suku kata, setiap kalimah antara kalimah dengan kalimah. Kali ini kita membaca juzuk yang kalimah iaitu muka surat 84 iaitu ayat yang ke-36. <tuh> Jadi untuk tidak melengahkan masa kita terus kepada pembincangan tentang hukum-hukum tajwid tersebut. Baik. Dan kita kali ini membaca surah yang ke-4 iaitu surah An-Nisa ayat yang ke-36. Okey. Kita mulai dengan auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berjumpa dengan kalimah yang pertama iaitu puak budu. Ada berapa suku kata? Satu, dua, tiga. Satu suku kata yang pertama gabungan waw dengan ain bunyi Wa digabungkan waw dengan ain. Kemudian ba pada depan budu. Baik, du bertemu dengan kalimah Allah. Maka kita naklah ia diram syamsikan suku kata du itu dengan lam jalalah. Maka bacaannya jadi tebal. Lam jalalah terjadi tebal bacaannya dan kemudian ha pada atas ha. Jadi bacaannya wa budulloha. dan tebal dengan dua rakaat. Eh? eh? mula kita idgamkan kemudian baca dengan tebal dua rakaat dalam jalalah itu. Sebab tu kita jumpa kalimah wala lam dua suku kata wa dan la. La itu dibaca panjang sebab ada alif selepas sini. Dibaca dengan mad asli. Dalam alif bunyinya la ada alif satu baca dua rakaat. Wala kemudian kita jumpa kalimah tush riku bagaimana nak bacanya iaitu suku kata pertama suku kata kedua ketiga suku kata pertama digabungkan huruf ta baris depan dengan huruf shin yang tafasy itu tush bunyinya eh tush tu goncangkan mulut dulu tu gabung dengan shin tush eh serentak terus jadi, jadi bunyi satu suku kata iaitu yang pertama tush kemudian ri baris bawah ta khim baca dengan nipis Ku, baris depan bertemu dengan wa baca dengan mak asli jadi baca panjang dua harakat tush riku kemudian kita jumpa kalimah bihi baik Selepas ba baris bawah b banyaknya ha baris bawah hi tetapi ada huruf ya kecil di situ menunjukkan bahawa dia dibaca dengan mak silah qasirah dengan dua harakat lebih kurang mak asli juga keluarga mat asli ni eh. ini adalah keluarganya pecahan-pecahan daripada mak. Ya itu adalah huruf mat kita baca dengan dua harakat. Bihi ha dekat mana? Sini bawah. Alkum. Eh? Dengan gabungan ya bunyinya. Hi. Kemudian ada ya kecil tu panjanglah. Hi lama sikit. Bihi kemudian baru kita jumpa kalimah syai'an. Baik. Shin itu pula bertemu dengan ya ya mati membentuk satu suku kata yang bunyinya syai' dengan hukum lin bacanya sebab sebelum ya baris di atas syai kemudian tanwin dibaca dengan an eh baik tanwin dibaca dengan an tetapi oleh kerana kita wakaf di situ kita kena tukarkan baris dua itu kepada baris satu dengan bacaan mad iwat dua harakat melainkan kalau kita wasal sebuah wasal di sini kita kena baca dengan idgham ma'al gunnah kerana ini waw hu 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 adalah huruf idgham jadi bunyinya syai Awabil wa bil walidaini okey kalimah berikutnya kita mula kalau kita wakaf sini kita mula balik semula eh wa kemudian ba alif lam iaitu ba baris bawah bertemu dengan alif lam kamariah zakamari kan dia ba dengan huruf lam yang mati bunyi Wabil. Wabil, eh wah, kemudian kita jumpa waw di sini ada huruf Kamariah, ada alif lepasnya Bunyi wah itu dipanjangkan dipan bacaannya dua kan Kemudian kita jumpa kalimah li. Suku kata li. Lam ya bunyinya li. Itu, sebab ya baris bawah itu adalah ya. Li. Jadi kita gabungkan dengan ya. Jadi bunyi li. Kemudian kita berjumpa dengan dai. Iaitu dal baris di atas da bertemu dengan ya. Dai baca dengan lin. Sebab sebelum ya baris di atas. Kemudian nun di baris bawah bunyi ni. Okey selesai wa bil walidaini kemudian sambung ke kalimah berikutnya ihsanaum pertama ada tiga suku kata di sini satu dua tiga suku kata pertama amzah digabung dengan ha eh ha dekat mana sini amzah bawah ni eh dekat sini saja bunyi eh keluar daripada mulut kita dari asalnya daripada sini eh okey eh ada ha hamas Sebenarnya sin, sa, sin dekat mana? Depan gigi kacip kita. Eh? Depan gigi kacip. Ini gigi kacip, ini sin sini. Sin eh? Jadi kita baca baris atas sa. Eh? Ada alif itu Baca dia kena panjang. Daripada sa tadi baca lama sikit. Sa, eh, sa, now. Baik, kenapa saya baca now? Kerana Tanwin bertemu dengan huruf idram. Seperti tadi. Eh? Di mana tadi ada jumpa huruf idram eh, kita baca dengan idram sini eh tanwin bertemu dengan huruf waw baik sini tanwin bertemu dengan huruf waw kita baca ihsanu wa zi wa bi zi zi lidah kita terkeluar sedikit sebab huruf zal ini baris bawah zi tetapi suku kata zi ini sini wa bi zi ini bertemu dengan alif lam kamariah kita gabungkan zal baris bawah itu dengan lam yang mati bunyinya zil zil bunyinya gabungan zal dengan lam okey kemudian kita jumpa kalimah al qurba ini tadi kita dah bacakan dengan zal dengan alif lam itu bunyinya zil kemudian qah baris depan bertemu dengan ra itu qur ya eh? baca dengan tebal qur tafkim bacanya kemudian ba di sana ada alif kecil baca dengan mad asli tu harakat bunyinya qurba eh okey selesai jadi, kalau kita sambung dua tu, kerana dia bergabung dua tu, wa bizil khurba <Susuk> ba. Okey. baru kita pergi kepada wal ya <Susuk> Perhatikan ni, wa bertemu dengan alif lam kamariah juga, isa kamarikan waw dengan huruf lam yang mati. Wal. Kemudian, ya, baris atas ya. Kemudian, ta, baris atas ta. Ada alif kecil itu, baca dengan mak asli, dua harakat Mim juga, baris atas ma, ada alif kecil itu, baca juga dua harakat wal yatama okey selesai eh? boleh baca wal yatama okey sedap bunyinya eh okey <coughs> kemudian kita pergi kepada kalimah berikutnya wal masakin okay. cuba juga orang bertemu dengan alif lam kamari, alif lam kamari ah? maka baca dengan iza kamari wal nan ma, te, ma alif ma Sim alif atas sa, ada alif kecil pula. <coughs> Maka kita baca dia sa dua harakat panjangnya. Masa kemudian kaf baris, baris bawah bunyi ki. bertemu pula dengan ya baca juga dengan mad asli wal masa kini. eh? okey. wal masa kini itu jadi kita uh, pergi kepada uh, kalimah yang berikutnya dalam baris yang kedua ni yang yang terakhir kalimah dalam baris kedua tu waljarizi eh okey <tuh> baik wal sama juga iza kamari wow bertemu dengan alif dalam kamari huruf jim adalah huruf kamari maka kita zahirkan dengan iza kamari wal bunyi wal eh, moncong dulu mulut kita bulat sebab di huruf waw wal jab jim bertemu dengan alif pula kan jim alif jim alif ja banyaknya bertemu dengan alif baca dengan panjang ja dua harakat dengan hukum mad asli. Lepas tu kita jumpa ri baca dengan nipis dengan tafkhim ya. Eh, tafkhim iaitu baca nipis ri kemudian z di situ zal bertemu dengan ya eh, Z tetapi dia z ini dia perhatikan di sana. Saya dah tulis sana z di sini ada titik z eh Okey. Z tu bertemu dengan alif lam kamariah juga. Jadi kita sambungkan Z tu dengan alif lam bunyinya zil. Eh. Zil kurba. Eh. Jadi zil kurba sama sini bunyinya. Zil kurba. Eh. Tapi di sini zil kurba wajari. Eh. Sini wa kurban ni. Eh? Kurban wajari kurban. Baik. Eh? Qaf dengan ra kur bar baris atas bertemu alif baca dengan mak asli eh, ba wa ni bacaannya <tik> wal khurba waljaril wal jaril junubi eh baik. wal kun izakamari kamari bertemu dengan jim baris atas ja ra baris bawah ri kemudian ri ini bertemu dengan alif lam komariah juga maka kita baca dia dengan lam ril bunyinya kan eh sini tak dalam, sini terus pada rizi eh baik jadi wal jaril junubi satu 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 jim baris depan eh, jim baris depan ju bunyinya nun baris depan nu ba baris, baris, baris bawah bi junubi jangan panjangkan dia pendek saja wal jaril junubi wasahibi sahibi. baik kali ini kita jumpa waw bertemu dengan alif lam syamsiah eh jadi kita kena idgham syamsikan waw itu dengan huruf sad punya was tebal istilah sad eh Nasrad itu bertemu dengan alif baca dengan mad asli dua agak. was sahibi ha baris bawah hi ba baris bawah bunyi bi eh was bil jam bi okey perhatikan di sini dulu Ba bertemu dengan alif lam kamariah itu maka kita gabungkan ba dengan lam yang mati bunyinya dengan hukum izah kamari bil bil kemudian ja jab, jim baris atas bertemu dengan nun sukun itu jadi kita nun sukun bertemu pula dengan tanda ba maka kita baca dengan iklab dua harakat eh nombor dua iklab eh? itu tu sebab dia ada huruf mim kecil yang ekonya ke bawah itu mim kecil ni eh nampak mim itu. Jadi bacaannya bil jam dia lebih kepada bunyi mim sebab itu dia berguna is, uh, isyarat huruf mim itu. Eh, tanda huruf mim itu menunjukkan dia lebih baca pada huruf mim. Jam bi eh? bil jam bi wab baik wow digabungkan dengan hamzah wasal dengan ba yang mati ba itu adalah huruf qalqalah kita baca dengan qalqalah segera wab wabani eh, Wabah ni. Jadi perlahan bunyi dan turunannya. Eh, bila kita dengan ni. Baru ni tu pula. Tengok. Wabah ni saya pindahkan di sini. Supaya nampak. Eh. Ni tu dia pindahkan kepada alif lam samsah. Dia yang samsikan dia kepada huruf. Di sini ada alif lam samsah. Jadi wabah nis bunyi. Nis sa bili. Okey. B dibaca dengan maksir sebab sebab bawah-bawah ada huruf ya eh mad asli bagi okay. habis wa nis sabil kita jumpa kanima. imam wa ma ada dua suku kata di situ iaitu wa dengan ma kita baca wa ma malakat kalimah berikutnya malakat tidak ada apa-apa hukum sini saja baca dengan mad asli wa ma. ma ma dibaca dua harakat ma la kat mim alif ma lam alif la kaf alif ka tapi bergabung dengan ta Banyaknya. Ma la kat bunyinya malakat okey kemudian Aimanukum Baik, kalimah berikutnya Kita boleh wakaf di sini Sebab ada qaf lam ya Wakaf Sebab dia panjang Tidak ada tempat kita berhenti Melainkan di sini tadi eh? Jadi kita boleh berhenti mana-mana Kita boleh berhenti Kalau kita tak tahan nafas Kita nanti saya tunjukkan cara kita berhenti Macam itu Aimanukum Ay ai dibaca dengan lin Sebab sebelum ya Baris dia atas amzah itu Ay Gabungan bunyi amzah dengan urut biak Ay ya. eh? Kalau amzah saja A tapi kalau gabung dengan ya, ai banyaknya eh? turun sikit. Baik. Kemudian mim pula bertemu dengan alif, baca dengan mak asli dua harakat. Eh? Mim alif, ma ada alif lagi. Eh? bertemu Bertemunya, maka kita bunyi dua harakat. Ma, kemudian nu baris depan, nu, nu nu waw, nu. Kemudian kah baris depan, ku, tetapi mati dengan mim, kum. Banyaknya. Eh? Jadi, kita duduk, kita rasa dia rendah. Aimanukum. Okey. Baik, kita perhatikan. <tuh> Selesai semua, kita perhatikan kalimah berikutnya. Ayat yang ke-36 ni ada sepaskah lamia ya, yang terakhir ni. Baik. Kemudian kita jumpa kalimah pertama inna baik in itu kita baca dengan wajib wajib berguna kerana, kerana dia bertemu dengan nun eh? oleh kerana dia bertasdik kita baca lama sikit dua harakat bunyinya baru bunyi dengungnya kalau kita bunyi satu harakat in kalau dua kan in terus bergetar batang rongga hidung kita dengan wajib berguna. Sebab tu nun bertemu dengan kalimah Allah yang bermula dengan alif lam syamsiah maka kita idam syamsikan nun dengan huruf lam jalalah itu dengan bacaan dengan hukum idam syamsi dan dibaca dengan tebal dua harakat. inna Allah, ya Allah bunyi tebal dengan bunyi inna innallahi in macam itu sebelah-sebelah Pakistan, India Baca macam tu Dia tak boleh sebut tebal Kita kena bersebut tebal Hukum ni macam tu Kalau baris bawah baru kereta Baca nipis Inna allaha la la Pula mak asli Lam alif Dia satu kalimahnya Kemudian Tuhibbu Ta gabung Ta Baris depan tu Ta baris bawah Gabung ambah Hib Kemudian ambah baris depan bu tuhibbu eh batu man di sini baik nun sukun bukan tak ada baris sini eh nun sukun bertemu dengan huruf ifa e eh jadi dia nun sukun bertemu dengan huruf ifa e baca dengan ifa e hakiki dua arah kat lepas tu baru kita baca kana ka dibaca dengan mad asli eh kana dua satu kemudian mukhta baik mim gabungan dengan kha kha iaitu hujung halkum muk bunyi. Eh, kuat sikit. Ya, tu, angkat tangkal lidah tu menyebut kha tu. Mukhta. Kemudian lam alif tanwin lan. Tetapi bertemu dengan fa. Maka kita baca dengan eh fa hakiki. Dengan dua kan. Lam fa khu ra. Baik kha Itu mak asli. Itu kha pada sepan. Kha, waw, hu bertemu dengan wa. Maka kita baca panjang dengan mak asli. Khu. Kemudian ra alif ron eh? tetapi oleh kerana kita wakaf akhir kanimah dan akhir ayat itu maka kita tukar dia kepada baris satu bunyi dengan mad iwat dua harakat. Bunyinya la fakhura dua harakat saja. Baik kita baca semua keseluruhan ayat tersebut daripada mula hingga habis. <tuh> Lihat mana saya berhenti. ya. Eh. Kalau nafas saya habis, saya akan berhenti. Cara saya berhenti. Nak perhatikan. Eh. Baik. A'udzubillahiminasyaitanirwajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'ah. وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب وَالْجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَبَنِ السَّبِيلِ وَمَا ملكت أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا Sadaqallahul azim. Cuba ni kat mana dia kurba. Eh? Lepas tu saya terus sambung. Wal ma. Eh? Maknanya, Ba tu memang dua harakat. Berhenti situ dua harakat. Jadi tidak ada kesan, apa-apa kesan dia dengan kalimah berikutnya. Sebab di sini bermula dengan wa saja. Maksudnya tu wal yatama. Okey. Begitulah keadaannya bila berhenti. Eh? Kemudian kita sambung balik semula. Misal kata di sini tadi saya berhenti kat mana? Sahib katakan ataupun Nah, sahib, saya mula balik. Wal jaril junubi was sahibi bim bil jambi wa banis sabil. Saya berhenti dengan mak ada Sebab? sebelum ni mak asli ya mbak. Eh? Bila sukun kan lam ni kena baca panjang. Eh? Wa banis sabil. Bah, habis dengan mak lam. Baru kita sama. Wa ma malakats aimanukum. Ha, nah, itu caranya. itu Jadi itu saja. Bacaan kita hari ini tersudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama berjumpa lagi dalam siri yang berikutnya iaitu bacaan selepas ayat 36 kita perhatikan ya 37 dan 38 mungkin ke ataupun lihat dulu berapa panjang ayatnya. Okey itu saja. <coughs>